Oh, maksudnya yang Megah Holding tu, yang kata projek juta-juta tu, dia lah tak harga. Kalau dalam bahasa kabinet, kita panggil sebagai menteri kewangan lah. IR? Yep. IR lupa pasal QS. Explain lah sikit QS. Okay, soalan yang bagus. Itu adalah short form the quantity surveyor, jurukur bahan. Kalau dalam bahasa kabinet, kita panggil sebagai menteri kewangan lah. Menteri kewangan jaga kewangan, dia akan bagi bajet. Sama juga dekat dalam QS ni, QS akan bagikan taksiran kepada sesuatu harga bangunan tersebut. So QS akan membuat perkiraan dan dia akan dapatkan estimated construction cost bagi klien. So contohlah, klien nak buat sebiji bangunan. So daripada estimate, tengok klien akan agree atau tak. Kalau tak agree, kita akan potong lah saiz bangunan tadi, berapa saiz. So kita akan suitkan dengan bajet klien tersebut. Itu yang pertama. Yang seterusnya, membuat valuation kontraktor punya claim. Ini part ni yang penting ni. Dia akan slash lah, katakan kontraktor claim $500,000, $500,000. So suka-suka lah dia nak slash. Suka-suka? Tak, bukan suka-suka lah. Kontraktor kena hati-hati lah. QS yang agak strict, memang habis lah. Maksudnya kontraktor ramai tak suka QS lah. Kena buat baik. Menyaring, buat screening tentang claim tadi tu adalah kerja QS. Kalau macam saya panggil IR, QS ni kita panggil sebagai SR. SR is surveyor. So dia akan dah chop sign, sepatutnya klien akan bayar 100% lah, mengikut apa yang dia dah certified. Itu sebahagian daripada professional team kita jugalah. That is the value of QS. Oh, maksudnya yang Megah Holding tu, yang kata projek juta-juta tu, dia lah tak harga. Megah Holding, Megah Holding kita buka cerita lain. Okay, bye.